kekuatan kita juga dibantu dengan jentera-jentera daripada SW Corps dan bomber untuk membuat pembersihan pasca banjir di kawasan Sri Nanding di taman di Jalan Mutiara 5. 5-1 dan 5-2 dan 5-3. Walau bagaimanapun, kita untuk kerja pembersihan pada kali ini, kita menghadapi sedikit kesukaran memandangkan kebanyakan longkang-longkang yang berada di sini telah ditutup dengan simen. Walaupun terdapat kesukaran, kerja-kerja yang kita akan teruskan sehingga selesai. Kita dapati juga, walaupun hari ini hari Minggu, sukarawan-sukarawan daripada KPKT ini masih bersemangat untuk meneruskan kerja-kerja pembersihan pasca banjir ini sehingga selesai.